Kementerian Pendidikan Malaysia sentiasa prihatin dan memandang serius isu keselamatan dan juga kesejahteraan murid di sekolah. KPM mengiktiraf peranan guru warden dan guru disiplin yang amat penting bukan sahaja dalam mengurus hal ewa kebajikan murid di asrama tetapi juga dalam menjadi barisan hadapan untuk mengesan tanda-tanda awal murid yang berpotensi menjadi pembuli ataupun mangsa buli. Pada tahun 2024, KPM telah melaksanakan latihan khusus kepada guru bimbingan dan kaunseling yang memberi fokus kepada peningkatan kompetensi dalam menangani isu buli di sekolah. Latihan ini dijalankan dengan kerjasama oleh kaunselor pendidikan dan latihan krisis trauma gangguan seksual diberikan kepada 1,788 peserta yang melibatkan 1,558 orang guru bimbingan dan kaunseling dan 230 orang kaunselor pendidikan dan kesemua mereka akan bertindak menjadi bertindak sebagai guru jurulatih utama. Usaha ini diperluaskan dengan adanya jurulatih utama ini pada tahun 2025 latihan yang sama diselaraskan oleh Jabatan Pendidikan Negeri dengan liputan yang lebih besar melibatkan bukan sahaja guru bimbingan dan kaunseling tetapi juga guru warden guru disiplin dan juga guru-guru yang lain seramai 8244 orang telah pun dilatih. Latihan berfokus memberikan penekanan terhadap aspek psikologi dan kaunseling bagi membolehkan mereka mengesan tanda-tanda awal murid yang berisiko sama ada sebagai pembuli atau sebagai mangsa buli. Tahun 2026 KPM telah memberikan keutamaan kepada pelaksanaan latihan PFA psychological first aid dengan kerjasama Kementerian Kesihatan. Dan usaha ini juga akan disebarkan melalui JPN dan juga PBD masing-masing. KPM turut memperkukuhkan pelaksanaan program rakan pembimbing. Bagi mata awam akrab yang mendedahkan guru dengan ilmu asas psikologi dan juga kaunseling. Rakan akrab diperluaskan di institusi pendidikan di bawah KPM sebagai kumpulan sokongan psikologi rujukan di sekolah. Sehingga tahun 2024, seramai 500 orang pengetua dan juga guru besar telah pun ditauliah sebagai akrab. Dan tahun ini, kita sasarkan 312 pegawai dari bahagian-bahagian KPM dan JPN mengikuti latihan akrab. Dan KPM juga telah mengemukakan kertas cadangan bagi melaksanakan latihan psikologi dan kaunseling secara menyeluruh termasuklah komponen pra-akrab serta Pemantapan kompetensi melibatkan pengetua guru besar, guru warden pegawai di JPN dan juga di pejabat pendidikan daerah. Pada masa yang sama, program sistem keluarga asrama diperkenalkan dengan pendekatan homeroom, mentor menti dan sistem rumah. Melalui program sistem keluarga asrama ini, guru berperanan seperti ibu bapa dengan memberikan perhatian yang lebih dekat kepada aspek emosi, rohani, sasia dan juga akademik murid. Inisiatif ini turut diperkukuhkan dengan program Kem Kepimpinan Generasi Madani Murid Asrama yang melatih pemimpin murid menjadi rakan sokongan, menjaga keharmonian dan juga berdindak sebagai saluran aduan awal dalam kalangan murid. Sekian terima kasih Tan Sri Speaker. Antara isu yang dikenal pasti dalam pelantikan guru sebagai warden asrama adalah beban tugas yang bergada. Di mana guru perlu menunaikan tanggungjawab pengajaran dan pembelajaran pada siang hari manakala pada waktu malam pula bertugas mengawal murid di asrama tambahan pula allowance yang diterima dianggap tidak setimpal dengan tugas mereka sehubungan so, dengan itu apakah mekanisme kementerian bagi memastikan guru yang dilantik sebagai wadat asrama tidak terbeban dengan kedua-dua tanggungjawab ini adakah kementerian bercadang menyemak semula kadar allowance wadat asrama yang masih rendah bagi meningkatkan motivasi serta keberkesanan mereka dalam melaksanakan tugas yang malam termasuk hujung minggu mengurus keselamatan pelajar terutama dalam menangani kes buli yang semakin serius di sekolah berasrama. Dalam masa moden Kementerian, adakah kementerian bersedia menempatkan pegawai kaunselor sepenuh masa? Profesional. Pegawai kaunselor profesional sepenuh masa di setiap sekolah berasrama atau menempatkan bekas-bekas tentera selain bergantung kepada guru warden sedia ada yang perlu mendapatkan kelayakan profesional dalam bidang psikologi. Terima kasih Tuan Seri. Tuan Menteri Uh, Terima kasih, uh, Tan Sri Speaker. Nombor satu, seperti yang saya jawab tadi, uh, Tan Sri Speaker, guru-guru warden dan guru-guru disiplin kita akan didedahkan dengan latihan yang secukupnya dari segi uh, bimbingan dan juga kaunseling. Uh, berkenaan dengan pengurangan isu beban tugas uh, guru yang dilantik sebagai warden asrama, Tan Sri Speaker, se sebenarnya bermula dari tahun 2019, KPM telah memperluaskan pelantikan warden asrama kepada semua kaki tangan bukan guru grade 1 dan ke atas di sekolah-sekolah di bawah KPM. Dan dengan perluasan ini, pendamping sekolah boleh melantik warden asrama dalam kalangan bukan guru. Itu uh, langkah yang pertama. Yang kedua, suka juga saya nyatakan bahawa warden asrama yang telah pun dilantik dari kalangan guru juga diberikan uh, pengecualian seperti berikut. Nombor satu, Penglibatan dalam aktiviti core curriculum diminimumkan. Nombor dua, pengacualian daripada dilantik sebagai guru kelas. Dan nombor tiga, pengacualian daripada mengajar pada waktu pertama dalam sesi persekolahan. Dan pada masa yang sama juga, pihak KPM baru-baru ini pada 22 Oktober 2025 telah pun mengumumkan sebagai salah satu inisiatif baharu dalam untuk memantapkan sistem warden asrama ini. KPM telah mengumumkan bahawa seramai 600 orang pembantu warden asrama sepenuh masa akan dilantik dalam kalangan personal my step dan ini bertujuan bagi meningkatkan pemantauan keselamatan murid asrama dan sekaligus mengurangkan beban tugas warden asrama yang sedia ada. Terima kasih Tan Sri Speaker. Elaun terjawab. Tambahan saya makan Elaun. Uh, dan Syed Speaker, semakan allow telah pun dibuat sekitar tahun 2021 ataupun tahun 2022. Mungkin uh, dari segi uh, secara spesifik, saya boleh bagi secara petulis kepada Yang Perhormat Kuala Kerai. Terima kasih. Baik.